English 5. Unit 11. What's the matter with you? 1. Iced water. 2. Fever. 3. Stay healthy. 4. Have breakfast. 5. Have a stomachache. 6. Corner. 7. Healthy. 8. Have a sore throat. 9. Cough. 10. Keep. 11. Get out of bed. 12. Every day. 13. Toothache. 14. Meal. 15. Voice. 16. Sweet. 17. Food. 18. Have. 19. Stomach. 20. Backache. 21. Go to the dentist. 22. Sport. 23. Help. 24. A lot of. 25. Carry. 26. At home. 27. Hot. 28. Headache. 29. Cold. 30. Short. 31. Rest. 32. Gym. 33. Have a toothache. 34. Ear. 35. Really? 36. Well. 37. Brush. 38. Have a headache. 39. Meat. 40. Heavy. 41. Get up. 42. Clean. 43. What's the matter with you? 44. Do. 45. Great idea. 46. Let's. 47. Tooth. Teeth. 48. Keep warm. 49. Can't. 50. Stomachache. 51. Take a shower. 52. Go to the doctor. 53. Problem. 54. Sit. 55. Have a temperature. 56. After school. 57. Poor you. 58. After. 59. Before. 60. What's wrong? 61. Sore throat. 62. Have a fever. 63. Thing. 64. Today. 65. Eat. 66. Should. 67. Hi. 68. Good idea. 69. Drink. 70. How to. 71. Nail. 72. Look. 73. Ready. 74. Hand. 75. High temperature. 76. Wash. 77. Here. 78. Fruit. 79. Chocolate. 80. Come to. 81. Over there. 82. Sorry to hear that. 83. Have meals. 84. See. 85. Exercise. 86. It's time. 87. Let me see. 88. Temperature. 89. That's very kind of you. 90. Regularly. 91. Take a rest. 92. Take. 2. 93. Earache.
94. Kind. 95. Teeth. 96. Shouldn't. 97. Health. 98. Bad. 99. Have an earache. 100. Throat. 101. Feel. 102. Dentist. 103. Heavy things. 104. Pain. 105. A few. 106. Doctor. 107. Get out of. 108. Warm. 109. Later. 110. Ice cream. 111. Too much. 112. Poor him. 113. Twice. 114. Morning exercise. 115. Health problem. 116. Go out. 117. Breakfast. 118. Karate.